Hijrah. Assalamualaikum. Siap? Ya, inilah Paris. Oh, nampak tak sikit? Lengkungan pelvis terdiri daripada sepasang tulang punggung. Setiap tulang punggung terdiri daripada tiga tulang yang bercantum, iaitu ilium, isquium dan pubis. Lengkungan pelvis menghubungkan anggota belakang, iaitu kaki, kepada rangka paksi. Lengkungan pelvis membentuk persendian kepada kepala femur di bahagian sisinya dan bersambung di bahagian anteriornya kepada sakrum.